10 game yang diharamkan di pelbagai negara. Game sepatutnya tempat kita untuk lari dari stres, masuk dunia lain, lawan zombie, kalahkan bos besar. Tapi tahu tak ada game yang terlalu melampau sampai kerajaan pun ban game ni untuk dimainkan dalam negara dia orang. Dan yang menariknya, game ni bukannya game-game yang terpencil tapi game yang memang terkenal sampai boleh dikatakan ramai orang tahu. Jadi berkata, video kali ini kita senaraikan 10 game yang diharamkan di pelbagai negara Nombor 10, Manhunt 2 tahun 2007 Kalau Manhunt asal cuma cetuskan kencaman Tapi Manhunt 2 terus kena ban penuh di negara macam Germany, Malaysia, New Zealand dan South Korea Sebabnya kandungan sadistik yang keterlaluan di Island, ia jadi game pertama yang pernah diharamkan oleh badan penapisan negara tu. Manakala di UK, versi asal ditolak oleh BBFC sebelum Rockstar keluarkan versi censored. Kontroversi makin panas bila ada kes bunuh di UK dikaitkan dengan Manhunt walaupun tuduhan tu tak pernah sah terbukti. Nombor 9, Postal 2, 2003. Kalau Mehan Ganas Postal 2 lagi melampau sebab ia bagi pemain bebas tembak sesiapa termasuk orang awam dengan gaya dark comedy. Di New Zealand, game ni diharamkan terus pada tahun 2004 dengan alasan terlampau kejam. Australia pun ikut langkah sama pada tahun 2005. Walaupun band itu akhirnya ditarik balik pada 2013. Di Germany, game ini dimasukkan dalam senarai media berbahaya kepada orang muda. Jadi, ia memang disekat jualan secara rasmi. Nombor 8 GTA San Andreas Hot Coffee 2004 semua orang tahu GTA San Andreas, game legend Tapi bila mode hidden, hot coffee terbongkar Yang unlock mini game seks tersembunyi Terus jadi skandal antarabangsa Di Amerika, ESRB terpaksa naikkan rating dari mature ke adults only Memaksa Rockstar keluarkan semula versi tanpa konten tu Australia pula tarik balik klasifikasi asal MA15 Plus dan anggap game tu unclassified selagi ada konten hot coffee. Germany pun terkenal ketat jadi versi GTA di sana kena heavily censored. Kontroversi ni jadi turning point bagaimana industri game kena lebih telus tentang konten tersembunyi. Nombor 7, Mortal Kombat 1992 hingga 2011. Dari zaman arcade lagi, Mortal Kombat dah buat orang terkejut dengan fatality yang penuh darah. Banyak negara ambil langkah tegas, contohnya Germany dan Australia yang tolak beberapa siri awal Mortal Kombat masuk pasaran mereka. Mortal Kombat 2011 malah ditolak klasifikasi di Australia kerana terlalu gore, terlalu ekstrim walaupun kemudian dibenarkan semula selepas sistem rating R18 Plus diperkenalkan. Franchise ni asalnya jadi contoh kenapa sistem ESRB ditubuhkan di Amerika sebab ia terlalu realistik untuk zaman 90-an. Nombor 6, Pokemon sama 90-an hingga 2000-an. Walaupun nampak comel, Pokemon pun kena ban di beberapa negara atas sebab budaya dan agama. Arab Saudi pernah keluarkan fatwa pada awal 2000-an mendakwa Pokemon mengandungi simbol Yahudi dan unsur perjudian melalui kad koleksi. Pakistan pun ikut jejak langkah dengan sekatan serupa. Malah ada kes di Mexico dan Turki di mana episod anime Pokemon ditarik balik kerana isu epilepsi dan simbol keagamaan. Jadi walaupun bukan sebab keganasan, ia tetap dianggap ancaman budaya. Nombor 5, Resident Evil beberapa siri. Franchise survival horror ni memang sinonim dengan zombie dan gore tapi beberapa siri macam Resident Evil 4, 5 dan 6 kena potong atau ditolak masuk pasaran di Australia dan Germany alasannya sama, terlalu realistik penuh darah, kepala zombie pecah dan visual horror yang dianggap mengganggu kesihatan mental pemain muda ada versi sensor khas untuk pasaran tertentu tapi gamer hardcore tetap cari jalan main versi original yang keempat, Hatred 2015 game indie ni terus masuk blacklist banyak negara sebab literally tentang main watak psikopat yang bunuh orang awam tanpa sebab kritikan datang dari semua arah siap ada platform besar yang tolak nak jual game ni banyak negara Eropah termasuk Germany dan juga Australia tolak terus bagi klasifikasi Hatred dianggap lebih kepada shock propaganda daripada game sebenar sampai ramai cakap ia lebih sesuai jadi bahan kajian psikologi daripada hiburan Nombor tiga, Bully 2006. Game Bully ni antara yang jadi kontroversi Bukan sebab kekejaman ekstrim Seperti game zombie atau pembunuhan beramai-ramai Tapi sebab tema Bully dalam sekolah dan kandungannya dianggap Tak sesuai untuk kanak-kanak di Brazil, Bully pernah diharamkan sepenuhnya daripada jualan, pengimportan, promosi, semua dilarang atas alasan yang dikemukakan oleh sebuah badan psikologi negeri bahawa permainan ini boleh bagi impak negatif kepada remaja. Di Argentina juga ada laporan larangan kerana dianggap ofensif. Game ni kemudian dilepaskan semula di Brazil pada 23 Jun 2016 selepas larangan tersebut ditarik balik. Nombor 2, Left 4 Dead 2 2009 Zombie shooter ni memang favourite ramai gamer Tapi di Australia, versi asalnya ditolak klasifikasi sebab terlampau ganas Game terpaksa keluarkan versi censored khas Darah kurang, mayat zombie cepat hilang dan efek ngeri dikurangkan Germany pun ada sekatan sama dengan jualan versi yang banyak diubah suai Walaupun kena censored, versi penuh tetap laku keras melalui import atau digital Nombor 1, Counter Strike tahun 2000 hingga sekarang. Game FPS paling ikonik ini pun pernah kena ban tapi bukan sebab gore, lebih kepada isu politik dan sosial. Brazil pernah haramkan Counter Strike pada tahun 2008 dengan alasan game tu menggambarkan keganasan urban dan gang secara negatif. Di China dan Pakistan ada tempoh di mana Counter Strike disekat kerana dianggap mempromosikan keganasan atau mengganggu moral remaja. Walaupun akhirnya band tu tak kekal lama tapi ia tetap jadi contoh game e-sport besar pun boleh kena block sebab faktor luar gaming. Jadi itulah senarai 10 game popular yang pernah diharamkan di pelbagai negara. Ada tak game-game dalam senarai ni yang korang suka main? Kalau anda suka video ni, jangan lupa subscribe channel ni. Jangan lupa juga like, share dan komen. Berikan pandangan anda di ruangan bawah. Nama saya Rasul Daniel. Terima kasih kerana menonton. Selamat tinggal. Jumpa lagi. Assalamualaikum.